Okay. Michelle nak bercakap ke? Hasman, Ketua Kumpulan Guru Malaysia Komtab 2024 untuk menyampaikan ucapan. Merupakan wakil guru, peserta-peserta guru yang terpilih untuk Korea Malaysian Teacher Exchange Program bagi tahun 2024. Kami sedar diri bahawa masih banyak lagi perkara yang perlu kami tingkatkan untuk memastikan tahun 2024. Jadi saya dengan ini ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan ya tahniah dan syabas kepada guru-guru yang telah terpilih untuk menyertai program ini. Sebagai first liner, Kementerian Pendidikan dalam konteks pendidikan dan kliennya. Ya. Sebagai first liner, peranan tuan-tuan dan puan-puan itu sangat penting. Dan dalam konteks itu, tuan-tuan dan puan-puan bukan saja menjadi penyampai, tetapi juga menjadi contoh dan teladan yang dipandang oleh masyarakat di luar sana. Tentulah dia sendiri kena mengikuti kelas, belajar daripada muridnya macam mana nak belajar kaedah yang baru untuk mendekati muridnya. Akhirnya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, salah satu daripada matlamat kita melaksanakan pertukaran guru Korea dan Malaysia ini adalah kita nak memberikan pengalaman sebenar. Jangan layak sebab sejuk. Jadi dalam majlis merakamkan dan MC Lutfi bin Nik Muhammad dari SMP Sri Aman Pasir Putih. Kita bangun kas. Untuk pengetahuan puan, latihan persembahan ini adalah hasil daripada latihan selama 3 hari mereka berkampung di sini. Dan mereka bukanlah penari profesional, namun telah berjaya dibentuk dan dilentur oleh koreografer hebat kita. Tanya kepada koreografer dan tanya juga kepada guru-guru Komtab 2024 kerana telah berjaya menyempurnakan tarian sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, satu guru Komtab 2024 yang diketuai oleh Encik Ahmad Haikal. Komtab X2024 wajib. Annyeong. Congratulations. Go.